السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل مُحْدَثَةٍ بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الحمد لله تمكتر فا كان شكر كتاب الله سبحانه وتعالى menghidupkan kita, yang mengumpulkan مجلس ilmu. yang telah memberikan kita kekuatan dan kesihatan untuk hadir dalam majlis yang penuh berkah ini. Kita mengharapkan dengan adanya majlis yang begini, Allah berikan kita ilmu yang bermanfaat. Seterusnya Allah berikan kekuatan dan istiqamah kepada kita. Dan yang paling penting kita mengharapkan agar Allah berikan apa yang dijanjinya syurga kepada kita dan mudah-mudahan kita memiliki syurga fidaus dan bersama dengan Rasulullah SAW. <tuh> Amin ya rabbal alamin. Baik. Kita sambung lagi masih lagi dalam bicarakan kisah Musa alaihi salam. Ya dia, dengan Nabi Harun bertemu dengan Firaun yang mana ia contoh pemimpin yang kuat, berkuasa dan paling zalim. Ya namun begitu apa yang Allah arahkan kepada Musa alaihi salam ia merupakan risalah wahyu yang perlu kita hayati dan kita tepati. Kenapa risalah ini bukan risalah manusia adalah risalah wahyu yang Allah programkan. Allah ajarkan kepada kita bagaimana berhadapan dengan orang-orang yang zalim, bagaimana apakah tujuan kita? Adakah tujuan kita ini nak mengambil pemerintahan itu semata-mata meragut pemerintahan daripada orang-orang yang tertentu ataupun apa? Ya, kenapa? Karena kita dijadikan sebagai manusia dan sebagai khalifah di muka bumi, maksud dia kita diberikan amanah ya diberikan amanah bukan untuk bila kita dah ambil kuasa tu kita pun tak tahu nak buat apa ataupun kita jadi takabur jabar orang yang berkuasa dengan menjalankan sistem ikut suka hati kita tak boleh Ya kita kena kembali kepada kaedah yang sebenarnya. Namun begitu kejadian tetap telah terjadi. Apa yang terjadi pada Nabi Musa tetap dah terjadi. Namun dia ada pengajarannya. Apa yang terjadi pada zaman pemerintahan khulafa, ya pemerintahan pemerintahan di zaman Bani Umayyah, Bani Abasyah, zaman Mamalik, ya, zaman apa lagi, zaman uh, Osmaniyah dan berbagai zaman-zaman Seljukiyah, Apa semua itu telah lalu daripada zaman kita ini di mana pengajaran-pengajaran telah banyak yang perlu kita ambil dan kita hayati terutamanya jika ianya berlaku pada tiga zaman tiga berlaku pada zaman tiga jenasi yang terbaik kerana hukum hakam itu akan nampak jelas bagaimana muamalah kita kepada pemerintah muamalah kita kepada pemimpin-pemimpin bagaimana muamalah kita kepada pemimpin kafir bagaimana muamalah kita kepada pemimpin muslim yang fasik bagaimana muamalah kita dengan pemimpin muslim yang Masya Allah baik ya ini di antara perkara yang semua telah berlaku pada tiga generasi yang awal ya, cuma kita perlu menelitinya kerana kadang-kadang sifat kita ini terikut-ikut yang mana sifat sifat terikut-ikut ini adalah kesan Daripada pengaruh-pengaruh Barat, pengaruh-pengaruh oh, apa orang-orang yang berpeng, berpemikiran, ya, ala Yunani, ya, ataupun falsafah-falsafah -falsafah yang menyebabkan cara kita berhadapan dengan pemerintah tidak lagi mengikut jalan yang dibawa oleh Allah dan Rasul yang difahami oleh tiga generasi yang terbaik. Akhirnya kita bila tak puas hati kena pula dengan sistem-sistem yang datang dengan kepada kita yang berubah-ubah cara pemerintahannya, yakni sistem demokrasi yang memang tidak wujud di zaman Rasulullah sistem yang begini tak wujud. Kenapa? kerana siqah ataupun kepercayaan mereka kepada majoriti. Bila sampai majoriti, kita tahu bahawa bukan semua majoriti itu mendatangkan kebaikan. Bak kata, Socrates pernah mengatakan jika satu tempat itu seorang pe, penjaga keldai itu menjaga keldai yang ramai, banyak. ya Orang ada dua, tiga orang. Maka berlakulah pilihan raya. Agak-agak siapa yang menang? orang yang tiga empat orang ataupun keldai yang banyak tu. Maka keldai yang menang, maka keldailah yang memerintah. Itu kaedah yang cukup menarik. Dikiaskan begitu. Maksudnya kalau orang yang jahil itu banyak, maka mereka lah yang memerintah. Ya, jadi oleh kerana itu sistem ini ada kecacatannya yang perlu kita pertikaikan. Namun begitu dia dah berlaku. Maka bila berlaku ada juga kaedah-kaedah syarak ya kaedah-kaedah syarak yang perlu kita saksikan dan kita teliti. Ya agak menarik dalam bab-bab ini kenapa? Kadang-kadang dalam isu pemerintah dalam sistem demokrasi ini dia akan berlain sedikit kaedah dia berbandingkan dengan sistem khalifah, sistem beraja, ya. Kenapa sistem demokrasi tiba-tiba orang lain naik? Bagaimana kedudukan Ya, pemerintah yang lama dulu dan pemerintah yang baru. Rakyat bagaimana kedudukannya? Konsepnya kembali kepada usul bila seorang tu telah muhtamad dinaiki secara betul, yakni mengikut prosedur, maka perlu ditaati walaupun kita tak suka. Ya, dalam benda benda makruf, perkara-perkara makruf. Yang tak makruf kita tak setuju namun ada adab-adab dia. Ya, ada ada adab cara bermuamalah dengan pemerintah. Jangan ikut secara barat, tak suka aja terus keluar demonstrasi. Tak suka aja terus memberontak, tak boleh. Itu bukan adab sebagai seorang Muslim. Baik, jadi kita lihat apa yang Allah ceritakan pada pelajaran yang lepas. Apabila Rasulullah, uh, apabila Nabi Allah Musa telah dia berikan satu arahan pergi kepada Fir'aun untuk menyampaikan risalah. ya Lalu diberikan kepadanya, satu perkara yang paling penting ialah uh, mu'ajizat. Mu'ajizat telah diberikan. Pertama yang kita lihat, mu'ajizat yang pertama itu adalah tongkat. Yang kedua adalah cahaya yang keluar dari tangannya melalui di bahagian dalam. Ataupun kalau mengikut perbahasan, di dalam poket dia ke apakah, Tapi dia keluarkan, maka tangan dia bercahaya. Maka diarahkan pergi kepada Nabi Musa, uh, kepada Fir'aun untuk menyampaikan risalah dan kita tahu Nabi Musa dalam siri perjalanan pada awal sampai pada hari yang kita bicarakan ini kisah yang kita bicara dia sentiasa dalam keadaan munajat kepada Tuhan berdoa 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 ya dari mana datangnya itu dari tarbiyah maknya yang mendidik dia yang sentiasa tahu bahawa munajat yang sebenar ya berdoa kepada Allah Subhanahu taala lalu Allah menceritakan balik semula yang kita katakan mengungkit apa yang perlu diungkit diingati sebenarnya kepada Nabi Musa bagaimana Allah telah menyelamatkan dia bermula daripada baby yang mana dari hukum akalnya tak logik dia boleh diselamatkan dalam keadaan yang begitu cepat sekali ya dengan keadaan ibunya yang melahirkan tanpa siapa yang mengetahui ya kemudian dibuangkan dalam telah uh, di dalam sungai Nil diletakkan dalam sungai Nil tak sampai 24 jam berada dalam istana ini di antara perkara-perkara yang agak sukar untuk kita ketahui melainkan kisah itu telah pun berlaku kita beriman bagaimana Allah nak menyelamatkan seorang itu dia boleh buat apa juga yang kita tak sangka-sangka ya bayangkan kalau kita tengok dalam kisah ni memang dari segi hukum logik tak logik tetapi itulah realiti Allah buat apa yang dikehendakinya. Begitu juga dengan kisah Nabi Yusuf AS. Kalau ikutkan kaedah adik-beradik dia habis bunuh dah. ya Adik-beradik abang-abang dia bunuh dia. Tapi adalah seorang penasihat yang cerdik sikit. Kata jangan bunuh. Buang dalam telaga buta. Dari hukum logiknya kalau dah buang tu. Memang tak ada apa-apa dah. Duduk dalam telaga buta tu mati kering macam tu. Namun Allah utuskan lelaki untuk pergi cek ada air ke tidak dia pula pandai pegang tali itu. Di situlah yang menyebabkan dia terselamat dari lubang telaga buta menuju ke istana. Ha itu menarik itu. Ya, dari penjara ke Putrajaya. ah macam itulah kan. Nak cerita kan. Cuma itu kisah Nabi Yusuf bukan kisah tu. Ya. Jadi kisah Nabi Yusuf amat menarik yang perlu kita teliti sebenarnya. Kisah Nabi Yusuf banyak pengajaran yang boleh kita dapati. Begitu juga dalam kisah Nabi Musa bila Allah mengarahkan dan dia berdoa. Di antara doa yang masyur yang kita baca. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul wa uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya, ini di antara doa maksurah yakni doa yang terdapat di dalam al-Quran yang boleh kita beramal dan teruskan beramal untuk kebolehan lidah-lidah kita dan kemahiran yang Allah bagi bagi mereka yang agak bermasalah dalam bab ini. Karena ini adalah doa Nabi Musa. Kemudian kita lihat apabila Allah menceritakan bagaimana dia menyelamatkan Musa, ya, sehingga kan Musa berada di sisi Firaun dalam keadaan yang selamat. Kemudian Allah selamatkan Musa. Pertama, Allah ceritakan kami selamatkan kamu wahai Musa dari Fir'aun. Di waktu usia kamu baby itu diarahkan bunuh. Tetapi Allah selamatkan. ya Sehingga dia masuk ke dalam istana Fir'aun. Dan kini Allah ceritakan lagi. Dia selamatkan Musa dari dihukum bunuh. ya Dulu mungkin hukumnya am, umum. Bunuh saja baby-baby yang lahir, baby lelaki bunuh. Maka Musa terselamat. Dan sekarang hukum itu khusus kepada Musa apabila kesilapan dia tertak sengaja terbunuh apa ni pengikut ataupun tentera Firaun. Maka dia diarahkan bunuh oleh Firaun, dikejar dan akhirnya Allah cerita. Kita sambung balik dalam surah Taha bagaimana dia telah diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, kita lihat ayat yang ke-40. <coughs> دام سورة طه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وَقَتَلْتَ نَفْسًا فَنَجَّيْنَاكَ مِنَ الْغَمِّ وَفَتَنَّاكَ فَتُونًا فَلَبِثْتَ سِنِينَ فَلَبِثْتَ سِنِينَ فِي أَهْلِ مَدْيَنَ ثُمَّ جِئْتَ ثُمَّ جِئْتَ عَلَى قَدَرٍ يَا مُوسَى يaitu ketika saudaramu yang perempuan berjalan lalu ia berkata kepada keluarga Firaun Bolehkah aku menunjukkan kepadamu orang yang akan memeliharanya? Maka kami mengembalikanmu kepada ibumu agar senang hatinya dan tidak berduka cita. Dan kamu pernah membunuh seorang manusia. Lalu kami selamatkan kamu dari kesusahan. <tuh> dan kami telah mencubamu dengan beberapa cubaan, maka kamu tinggal beberapa tahun di antara penduduk Madian. Kemudian kamu datang menurut waktu yang ditetapkan wahai Musa. Ya, itu dia. Itu dia perjalanan yang Allah cerita bagaimana dia duduk di Madian selama berapa tahun? Sepuluh tahun. Ya, walaupun akad nikah itu mas kawinnya 8 tahun dan diberikan pilihan untuk 10 tahun dan Rasulullah mengatakan para nabi akan mengambil yang terbaik yakni 10 tahun maka di situlah datangnya mana Nabi Musa hidup bersama dengan keluarga yang barunya itu di di Madian selama 10 tahun kemudian Allah ceritakan wastana'tuka li nafsi Izhab anta wa akhuka bi ayati wa la, ti, wa la taniya fi zikri Izhaba ila fir'auna innahu tagha dan aku telah memilihmu untuk diriku. Pergilah kamu beserta saudaramu dengan membawa ayat-ayatku. Dan jangan kamu berdua lalai dalam mengingatiku. Okey. Jadi ini di antara perkara yang amat penting kita ketahui apabila Allah mengarahkan Musa pergi kepada Firaun dalam keadaan sentiasa di bawah panduan ataupun bimbingan wahyu. Ya, para nabi bila dia melakukan kerja semua di bawah bimbingan wahyu dan dia tidak akan lakukan selain apa yang ditetapkan oleh wahyu. Kalau dia tersilap, maka Allah akan tegur. Ni Okey, jadi program mereka dah lengkap dengan program wahyu. Itu pasal apabila kita menyaksikan di kalangan manusia yang cuba masuk campur tangan dalam urusan wahyu Allah itu, ya dengan mengatakan apa salahnya, apa salahnya silap besar. Karena wahyu Allah tidak ada ruang untuk diberikan pemikiran kita untuk berfikir. Yang diberikan adalah beriman sahaja dan ikut as-sam'u wa ta'ah. Tetapi bila kita melampaui kita menyangkakan apa yang datang daripada otak kita ni baik-baik baik terhadap agama kita ni ya kita tak tahu bahawa itu semuanya datang dari bisikan syaitan talbis iblis yang mana kita menyangkakan ianya baik tetapi tidak baik di sisi Allah maka berhati-hati bila kita menyangkakan bukan wahyu yang mengatakan kita yang menyangkakan apa salahnya benda tu baik sedangkan wahyu tidak pernah berbicara ini adalah agama yang mana kita wajib beriman dan ikuti, bukan memasukkan akal kita dalam bab ini. Baik. Kemudian Allah mengatakan kepada Musa, pergilah kamu uh, berserta saudaramu dengan membawa ayat-ayatku dan jangan kamu berdua lalai dalam mengingatiku. Pergilah kamu berdua kepada Firaun sesungguhnya dia telah melampaui batas. Okey, idhabu idhab ila firaun dalam ayat ini, idhaba ila firaun innahu taw. Ya. Kalau kita tengok perkataan yang berikutnya dalam surah yang kita uh, tafsirkan dalam surah An-Nazi'at an, idhab ila firaun fa innahu taw. Fa qul illa an tazakka. Ya. Fakul hal laka ila anta Katakan kepadanya, kepada Fir'aun, apakah kamu tidak mahu untuk aku menunjuk kamu ke jalan yang lurus. Okey, baik. Ataupun membersihkan diri kamu. Kita lihat ayat ni. Izhaba ila فِرْعَوْنَ innaku innahu tagha. فَقُولَا lahu قَوْلًا فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى okay. Pergilah kamu beserta dengan Saudaramu membawa ayat-ayatku dan janganlah kamu berdua lalai dalam mengingatku pergilah kamu berdua kepada Firaun sesungguhnya dia telah melampaui batas maka berbicaralah kamu berdua kepadanya dengan kata-kata yang lemah lembut mudah-mudahan ia ingat ataupun takut satu kalimah yang amat penting dalam menegur Terutamanya pemerintah-pemerintah, pemimpin-pemimpin adalah dengan perkataan yang lembut. Ya, Ini silapnya masyarakat kita. Mungkin disebabkan sistem demokrasi. Yang mana kita memaki hamun pemimpin di atas di atas pentas, kita maki hamun pemimpin yang tersilap di khalayak ramai. Itu bukan cara dia. Kita bercakap kasar. Maki hamun itu pun dah salah. Ya, Bercakap kasar pula dan menghukum dan memfitnah. Oleh kerana itu, tuan-tuan dan perempuan, pentas pemerintahan ini bukan main-main. Kenapa? Pemerintahan ini akan menentukan kedudukan rakyatnya. Bagaimana? Kalau kita masuk campur tanpa mengikut panduan pemerintahan, ya panduan yang Allah ajarkan, maka kita akan berhadapan dengan fitnah yang besar. Kalaulah Fir'aun ini kemuncak lelaki yang jahat, yang telah mengaku dirinya Tuhan, Allah katakan, فَقُولَ Katakan kepadanya Kaulan layinan Katakan kepada Fir'aun Dengan perkataan yang lembut Layinan, lembut tu dia Tetapi apa yang kita saksikan Pentas demokrasi Mengajar kita memaki pemerintah Na'udzubillah Menelanjangi pemerintah Apa juga kecacatan kita boleh tengok Na'udzubillah Bukan itu je Fitnah, fitnah, fitnah Akhirnya kita terjebak dalam perkara yang nauzubillah min zali yang menyebabkan cara kita berhadapan dengan pemerintah cara berhadapan yang diajar oleh sistem kafir sistem barat yang akhirnya menyebabkan kita menjadi khawarij pemikiran kita menjadi khawarij bila berbicara tentang pemerintah berhati-hati Ianya bukan satu benda main-mainan. Kita bercakap dalam apa ni dalam uh, gadget kita ni. Berhati-hati apabila kita berbicara tentang pemerintah, cara komen kita cara apa tu pasal dalam bab ni sebagai prinsip ahli sunnah kita tengok kelemahan-kelemahan tu kita minta lindung kepada Allah dan minta Allah bagi petunjuk kepada pemerintah kita kerana dia dah dilantik dengan cara yang betul maka kita minta Allah bagi petunjuk bukan kita menambahkan komen-komen atau kritik cara yang tak betul di pentas WhatsApp pentas Facebook pentas yang ada di gadget ni ingat tuan-tuan dan puan silap saja kita akan terjebak sebagai seorang khawarij silap je Mudah mudahan Allah bagi petunjuk. Mudah-mudahan Allah bagi petunjuk. Walaupun seorang itu ya memakai serban jubah berbicara atas nama Islam, kalau dia mengkritik cara yang tak betul, maka tetap tak betul. Kenapa mereka berada di kawasan yang dikatakan sistem demokrasi yang diajar dengan cara yang tak betul? Ittaqillah, takut kepada Allah waktu kita nak berbicara dalam perkara-perkara yang berkaitan dengan pemerintahan. Bukan kita menyokong siapa? Tetapi ini kaedah yang syarak tetapkan. Apabila kita menyaksikan uh, Hajjaj Yusuf As-Saqafi yang terkenal dengan kezaliman pada kerajaan Bani Umayyah. Kita lihat bagaimana waktu itu Ibn Abbas masih hidup, Ibn Umar masih hidup. Yang mana sahabat-sahabat besar masih hidup, cara mereka berbicara kita lihat. Hasan Al-Basri dalam mengeluarkan fatwa pun begitu kaedahnya. Kembali kepada sistem tiga kurun yang terbaik penuh beradab. Minta berdoa kepada Allah. Mereka tidak takut. Apabila orang mengkritik siapa dia? Ibnu Umar penakut nak menegur ya Hajjaj Yusuf al saqafi Tahu tak Ibnu Umar di waktu umurnya 14 tahun telah mengetengahkan dirinya untuk mati. Syahid. Mati dalam jihad perang Uhud. Dia ketengahkan diri. Rasulullah tak izinkan. Kerana dia belum balik. Anak muda ya telah ketengahkan diri untuk mati. Tiba-tiba mereka kata, apa dia? Ibnu Umar pengecut pada hajjah. Na'udzubillah min zalik. Syar. Pemikiran syar. Mereka nak. Ya, Ibn Umar lakukan seperti mereka Berdemonstrasi Yang menentang Baling batu Buat segala-galanya Tak tuan-tuan dan perempuan Merbahaya Beradab, cara kita beradab, berilmu tu amat penting untuk memastikan kedudukan kita. Cukuplah kita ni mengenal Allah dah satu masalah. Ya, seperti mana Rasulullah ajar kita mengenal Allah kita tak kenal. Rasulullah ajar kepada kita berpegang dengan sunnah yang sebetul-betulnya kita tak kenal. Bak solat pun tonggak langgang. Dan akhirnya bak pemerintah kosong kalau ikutkan disebabkan kita tidak memahami kaedah-kaedah pemerintahan kaedah-kaedah yang mana kita menyaksikan dalam kitab-kitab di antara usul sunnah yang membicarakan tentang pemerintahan beradab kita berhadapan dengan pemerintahan pemerintah-pemerintah ini ya zalim akan berlaku ya fasik akan berlaku itu semua telah berlaku pada zaman kerajaan-kerajaan yang terdahulu kerajaan Islam Bani Abbasiyah, Bani Umayyah, Bani apa lagi? Mamalik, ya. Osmaniyah semua telah berlaku. Yang rajanya bagaimana minum arak, rajanya suka kepada perempuan, rajanya begitu begini semua telah wujud. Tetapi adab tu ada. Cara kita berhadapan dengan pemerintah begitu ada. Imam Syafi'i muncul dengan keberanian dia. Dia menegur pemerintah itu di waktu berdepan-depan. Ya, dia tak kutuk dari belakang. Kita tahu kisah Imam Syafi'i yang ditangkap oleh pemerintah disebab isu tasyayyuk berkaitan dengan syiah. Ya, diseret daripada Yaman sampai ke Baghdad. Diikat tengkuk, ikat tangan seramai 10 orang. Dibawa berjalan. Bayangkan dari Yaman menuju ke Baghdad. Berapa ribu kilometer. Dia berjalan. Tetapi dia tegur pemerintahan bukan seperti orang lain tegur. Yang bercakap maki-maki hamun pemerintah. Tak dia pergi kepada pemerintah dalam keadaan dia duduk depan dan berbicara tanpa didengari oleh orang keliling. Itu dia kaedah. Kaedah. Jadi kalau kita ni, kaedah dia, jangan beri komen, jangan suka-suka hati kita nak memberikan perkataan. Ittaqillah, kita akan dihisapkan dengan perkataan ini. Yang Rasulullah kata, Ya Rasulullah ingatkan kepada kita kadang-kadang kalimah itu yang dikeluarkan dari mulut kita ataupun perkataan kita yang kita tulis boleh menyebabkan kita masuk neraka dalam jarak yang begitu jauh. Berhati-hati. Dan lebih baik kita kembali kepada usul berdiam itu lebih baik dan berdoa kepada Allah. Allah islahkan pemerintah. Itu je kaedah. Kalau tidak jadi khawarij. Ya. Tuan-tuan dan perempuan jangan memikir khawarij ini satu perkara yang remeh. Tak. Apabila Rasulullah mengingatkan kalbun min kilabin ahli nar anjing di antara anjing neraka menunjukkan walaupun mereka itu hebat memahami tafsir dengan cara yang tak betul tapi menggunakan al-Quran dalam berbicara tetapi mereka itu anjing di antara anjing ahli neraka. Baik. Jadi ini di antara perkara yang amat berbahaya. Kalaulah Firaun yang Allah katakan di antara sehingga kejahatan dia itu tora melampaui batas telah mengaku dirinya Tuhan tetapi Allah mengatakan faqula lahu qaulan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha katakanlah kepadanya perkataan yang lembut-lembut perkataan yang baik-baik mudah-mudahan ya ia ingat ataupun dia takut Maksudnya, ini di antara perkara yang perlu kita faham dari sudut uslub, uslub dakwah. Perkataan yang lembut itu amat penting perkataan yang lembut itu boleh membimbing manusia berbandingkan dengan perkataan yang keras perkataan yang kasar dia tidak akan mendatangkan faedah yang besar dia akan merosakkan lagi. Apatah lagi bila kita membicarakan pemerintah. Pemerintah pun seperti kita. Ada aib. Ada perasaan. Ya, ada jiwa dia. Kalau kita maki hamun. Aib. Dia merasakan dirinya aib. Kalau dia tidak terima. Bukan salah dia. Salah kita. Dalam berbicara dengan pemerintah. Hatta kita sendiri. Kalau orang maki kita di tengah khalayak ramai. Bagaimana kedudukan kita? Kita rasa aib. Kita rasa terhina ya mungkin kita akan membalas balik kalau kita mampu untuk membalas kita balas kenapa dia mengaibkan kita di khalayak ramai ini kan pula pemerintah yang berada sebagai seorang pemimpin ya memerlukan hidayah petunjuk dan bimbingan dari kita sebenarnya Allah dah bagi guideline ini maka kita saksikan apa Allah katakan lagi Qal Rabb Qal Rabbana Inna Inna Naxafu Ay Yfrut Alaina atau Ay Ytwa Berkatalah mereka berdua Ya Tuhan kami Sesungguhnya kami khawatir bahawa ia segera menyeksa kami atau akan bertambah melampaui batas ya jadi kedua-duanya yang ini Nabi Musa dan Nabi Harun masih lagi memberitahu kepada Allah tentang keadaan yang mereka takut. Ya risau nanti kerana apa? Bila pemimpin dia merasa dirinya tercabar, bila dia merasa dirinya tergugat, dia akan melakukan sesuatu. Itu kaedah dia. Apa juga itu yang dia fitnah, dia gunakan kekerasan, dia guna segala-galanya. Ini kaedah pemerintah pemimpin yang menyangkakan dirinya betul ataupun besar itu yang kita saksikan dalam kisah ashabul ukhdud kita saksikan dalam ashabul kahfi mereka itu semua ditekan tekan kenapa pemimpin menganggap mereka itu betul dan mereka yang berada di atas jalan tauhid itu salah maka dia serang dia lawan kita tak boleh nak larikan dalam bab ini. Dan kita kena faham juga bagi ahli sunnah berhadapan dengan orang-orang yang merasakan dirinya kuat ya disebabkan sokongan-sokongan pemimpin, mereka akan menggunakan ahli-ahli bidah ah ni bila mereka dah kalah dalam hujah, mereka akan menggunakan kekerasan. Itu yang berlaku terhadap Imam Ahmad. Ya, Imam Ahmad, imam yang membajal, Imam yang hebat, imam yang dahsyat yang bertarung melawan dengan Mu'tazilah hanya dengan hujah. Kalah mereka. Tetapi waktu itu pemerintah mereka menganut ajaran Mu'tazilah. Ya, lalu diarahkan untuk menangkap Imam Ahmad dan dirotan di penjara. Dahsyat. Ya, mereka akan menggunakan ahli bid'ah ah ini bila mereka kalah. Mereka akan guna segala kekuatan yang ada pada pemerintah. Ya, mereka akan menekan umat umat ahli sunnah wal jamaah. Okey. Allah berfirman lagi. Qala qala la takhafa innani ma'akum asma'u wa ara. Allah berfirman janganlah kamu berdua khawatir sesungguhnya aku beserta kamu berdua Aku mendengar dan melihat. Okey, ayat ni amat penting untuk kita ketahui. Kalau Allah terhenti mengatakan aku bersama kamu berdua, ayat ini merupakan fitnah kepada kita. Ya, ahli sunnah yang mengisyaratkan, lihat ahli bidah mengatakan Allah mengatakan Allah bersama. Berarti Allah ada di dalam tubuh badan kita, Allah ada di mana-mana. Wahdatul wujud akan terjadi. Ya menunjukkan atau mengisyaratkan Allah itu di mana-mana. Tetapi apabila Allah meneruskan ayat itu, apa dia? Ya, aku ini bersama kamu asma'u wa ara. Aku ini bersama kamu dengar dan melihat. Dan ianya berada di atas arash. Ya. Nun di sana. Dia melihat dan mendengar. Dan penglihatannya tidak sama seperti penglihatan kita penglihatannya penglihatan rububiyah ketuhanan yang nampak walaupun berselindung di sebalik apa saja dia tetap nampak sehinggakan kuman yang bergerak dalam tubuh badan kita pun dia nampak apa yang berlaku pada tubuh badan kita dalam tubuh badan kita semuanya dia nampak kerana itu sifat rububiyah ketuhanan asma wa ara ya itu kelihatan dan dia mendengar apa yang dibicarakan oleh Musa berbicara sesama ada kuat atau pemplahan itu sifat rububiyah ketuhanan yang perlu kita beriman kita yakin Allah mendengar bukan sebarangan pendengaran dan Allah melihat bukan sebarang penglihatan dan dia berada di atas arasy dia mengetahui apa yang berlaku dalam diri kita. Baik. <tuh> Musa tak menentang pula. Kalau kita, kita kata, ha, ini macam mana ni? Ya, Allah bersama dengar dan lihat. Ya, mendengar dan lihat di mana Allah. Ya, Musa tahu Musa tak bicara dalam bab itu. Musa bicara dengan Firaun. Allah berata, berada, di atas arasy. Ya, persemayam di atas arasy sehingga kan Firaun mengatakan, "Haman, binakan aku satu bangunan yang besar. Aku nak tengok Tuhan Musa." Kan? Nampak tak? Itu mengisyaratkan kefahaman Fir'aun bahawa Musa mengatakan Allah berada di atas langit sana. Ataupun berada di atas Arash. Kemudian di sini Allah mengatakan lagi. Fa'atiyahu <tuh> faqula inna rasula rabbika fa'arsil ma'ana bani Israel fa arsil ma'ana bani isra'ila wala tu'adhdhabhum qali ja'na ka biayatim mir rabbik wa salamun 'ala huda maka datanglah kamu berdua kepadanya yakni fir'aun dan katakanlah sesungguhnya kami berdua adalah utusan tuhanmu Maka lepaskanlah Bani Israel kepada kami dan janganlah kamu menyeksa mereka. Sesungguhnya kami telah datang kepadamu dengan membawa bukti atas kerosulan kami dari Tuhanmu. Dan keselamatan itu dilimpahkan kepada orang yang mengikuti petunjuk. Ya, subhanallah. Kalam yang cukup hebat. Yang mana apabila kita menyaksikan Nabi Allah Musa dan Harun telah datang bertemu dengan Firaun dan minta membebaskan Bani Israel sahaja. Ya, ini menunjukkan para nabi pada zaman itu diutus untuk kaum dia. Ya, pada kaum Bani Israel disebabkan mereka ditindas oleh Firaun. Jadi Firaun termasuk dalam kaum yang didakwahkan oleh Nabi Musa. Ya, membicarakan kerana para nabi diutus mengikut logah bahasa kaumnya. Jadi Nabi Musa mahir dalam bahasa Firaun. Kaum Khibti dia faham. Jadi dia pun diutuskan kepada Firaun juga selain daripada Bani Israel. Cuma banyak mana Bani Israel ini agak menarik satu perkara yang diperbahaskan oleh para ulama ya namun kita mengatakan mereka itu banyak. Karena kalau mereka baru datang daripada zaman Nabi Yusuf alaihissalam ya bersama 12 uh, apa ni 11 orang adik-beradik dia ya sampai ke Nabi Musa ada yang mengatakan 400 tahun. Ya, kalau 12 beradik itu seorang lahir sampai macam uh, apa Nabi Yakub berapa? 10 anak, seorang 10 anak. Kalau dah 12 120 anak. Satu keturunan tu, kemudian keturunan berikutnya dalam 100 tahun agak-agak berapa generasi? Ada tiga, empat Haa, tiga okay, Tiga, empat, tiga okay. Bayangkan, kalau seratus dua puluh itu Ya, kali tiga, dah tiga ratus enam puluh Orang Seratus tahun Tapi kita rasakan Masa itu agak panjang Kerana Bani Israel ditindas oleh Fir'aun Ya, dipaksa menjadi hamba abdi Ya, begitu banyak Ramai Ya, wallahu alam dalam bab, bab, ni kita tak nak bicara panjang. Cuma kita ketahui bahawa Bani Israel itu ramai pada ketika itu. Ya, ramai. Subhanallah. Baik. Kemudian ayat yang saya agak menarik dalam bab ini, wassalamu ala manittaba'al huda. Maksudnya, ya apa dia? Dan keselamatan itu dilimpahkan kepada orang yang mengikuti petunjuk. Maksudnya, kalau kita mengikut petunjuk, insyaAllah kita akan selamat. Jangan takut. Mehnah akan datang, ujian akan datang. Dia akan mengganggu sistem perjalanan hidup kita. Tetapi confirm, kita akan selamat. Walaupun tertekan sedikit, insyaAllah kita akan selamat. Kerana berdalilkan ayat ini, ya Allah mengatakan, وَسَلَامُ عَلَى مَنِ اتَّبَعَ الْهُدَىٰ ya dan keselamatan itu dilimpah kepada orang yang mengikut petunjuk. Kemudian Allah berfirman lagi, Inna qad uhiya ilayna anna al-'adzab 'ala man kadzdzaba wa tawalla. Sesungguhnya telah diwahyukan kepada kami bahawa seksa itu ditimpakan atas orang yang berdusta, yakni mendustakan hari akhirat dan mendustakan para nabi dan berpaling. Okey. Jadi risalah ini kita lihat pertama risalah penyeruan kepada tauhid. Menyembah mengakui Allah sebagai rububiyah dan uluhiyah dengan sifat-sifat yang sempurna. Kemudian seruan itu kepada supaya mengikut rasul dan tidak beriman melainkan beriman kepada risalah rasul. Dan ketiga beriman dan yang ketiga, beriman dengan kedudukan hari akhirat. Ya, Ini memang ianya merupakan asas yang penting. Hatta risalah kita di akhir zaman ini merupakan risalah menyampaikan kebenaran dari sudut ketauhidan yang betul-betul mengikut cara Rasul. Yang kedua, kita mengarahkan, ya kita menyeru manusia pada mengikut Rasul yang diutuskan ini dengan cara yang betul, itibak dan ketiga kita beriman dengan hari akhirat dengan cara yang betul supaya apa yang kita lakukan penuh ketakutan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Maka di situlah berlakulah pertembungan antara Nabi Allah Musa dan Harun dengan Firaun. Pertama sekali perdebatan itu berlaku, apa dia yang pertama ditanyakan? Ya. Qala famar rabbukuma ya Musa Qala rabbuna allazi a'ta kull shay'in khalqahu thumma hada Berkata Firaun siapa Tuhanmu berdua wahai Musa. Okey, kalimah ini adalah satu kalimah yang saya selalu tekankan. Kalimah digunakan kalimah Rabb. Ya. Dia tak kata man ilahuka ya Musa. Ya, dia tak kata siapa Tuhan yang kamu sembah. Sekarang dia membicarakan, Fir'aun membicarakan siapa Tuhan yang maha hebat Tuhan kamu tu. Ha, tu dia kalimah yang dikeluar. Oleh kerana tu dia bandingkan Musa, Ana Rabbukumul A'la. Aku adalah Tuhan kamu yang maha hebat, maha segala-galanya. Kalimah Rab. Kefahaman itu amat penting kerana inilah yang akan menentukan kita beriman dengan Allah ataupun tidak. Kalau kita tidak kenal Allah dengan sebenar-benarnya, kita tak mampu untuk beriman dengan sebaik-baiknya. Saya tekankan benda ini, perkara ini kerana Tauhid Rububiyah kena kenal dengan sebenar-benarnya. Dia tak boleh kenal aku tahu Allah tu besar. Tak boleh. Allah tu hebat. Allah. Sekadar begitu tak boleh. Dia kena jazamkan dalam hati kita. Yakin dengan kuatnya. Dan letakkan dalam minda kita. Bila sebut kalimah Allah. Bila sebut kalimah Rab. Dah lain dah dalam minda kita. Terus disetkan segala kehebatan tu Milik Allah. Saya nakkan tekankan benda itu. Kenapa? Kalau sekadar beriman Allah mencipta beriman. Itu yang dikatakan serupa dengan kaum musyrikin. Di zaman Rasulullah. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la Allah. Jika kamu bertanya kepada mereka siapa yang mencipta langit dan bumi mereka kata Allah. Mereka kata Allah. Kita tak mau perkataan yang begitu sahaja. Kerana apa? Kerana jazam menetapkan Allah itu yang maha hebat itu hanya sekadar di mulut. Tidak pada iktiqat. Tidak pada minda yang disetkan bila sebut kalimah Allah. Itu pasal apabila kita baca dalam surah Al-Anfal. Ayat yang kedua, seharusnya bila kita membaca kalimah Allah, sebut je kalimah Allah gementar hati kita. Di situ ada kebenaran dia. Di situ akan datang rububiah ketuhanan itu terus set dalam minda kita dalam perasaan yang begitu dahsyat. Tuan-tuan dan perempuan, itu pasal kalau saya menyaksikan dalam ayat Al-Quran, memang rububiah, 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 rububiah ditekankan supaya kita mengenal Allah dengan sebenar-benarnya. Kalau tidak memang akan jadi seperti musyrikin jahiliyah. Tu pasal kenapa mereka apa salahnya apa salahnya bila Allah kata begini ya, mereka kata apa salahnya nak buat baik? Karena mereka tak kenal Allah. Mereka tak kenal Allah yang memprogramkan jangan diubah, jangan dimasukkan minda, jangan ditukar. Ini program Allah. Mereka tak kenal Rasulullah itu adalah Rasul yang dibawa sebiji seperti mana Allah bawa. Mereka tak kenal. Tetapi bila kita dah set bahawa Allah itu Tuhan, Rab yang mewahyukan, yang memprogramkan, asam As wa ta'ah terus datang. Kita tak berani nak mengubahkannya. Kita tak berani nak mengubah produk yang Allah turunkan. Kerana dia yang maha dia yang maha berkuasa, dia yang meletakkan, maka kita tidak ada pilihan. Kalau kita buat juga, kita ubah juga. Sama kita bekerja dengan bos kita, kita ubah yang bos kita buat. Ya, okay, Apa salahnya? Apa salahnya? Agak-agak bos tu boleh tahan dengan perangai kita ke? Bos kata buat begini, dia buat lain. Apa salahnya? Okey, dia buat yang bos punya buat, tapi dia buat sikit je. Lari daripada format yang telah diarahkan. Apa salahnya? Boleh ke? Silap-silap bos buang dia kerja. Kamu tak ikut arahan. Walillahi masallul a'la. Dan Allah itu adalah contoh yang maha tinggi. Program dia adalah program muqtamad. Yang tidak ada pilihan sesiapa pun nak mengubah. Kerana dia rap. Subhanallah. Eh? Saya kata Bila saya kata dia rap. Berarti itu kata putus yang tidak ada pilihan bagi kita yang asam wa taa sami'na wa ata'na itulah asas dia ya jadi bila kita lihat ya dalam ayat ini apabila Firaun mencabar kepada Musa qala famar rabbukuma ya Musa kalimah rabb digunakan lalu Musa menjawab dengan jazam dengan keyakinan dia Qala Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu summa hada. Musa berkata, Tuhan kami ialah Tuhan yang telah memberikan kepada tiap sesuatu bentuk kejadian. Kemudian memberi petunjuk. ya Dia jadikan sesuatu. Yang ini disebutkan sifat rububiah dan Allah bagi petunjuk. Ini di antara yang Allah buat kepada kita. ya Allah bagi, Allah jadikan kita dari nutfah, dari setitik air mani yang tidak berfungsi. Tetapi difungsikan bila bergabung dengan ovum ibu. Maka dijadikan manusia. Lalu inna hadainahu sabila syakiran Kami berikan petunjuk kepada manusia ini jalan syukur ataupun kufur. Tak ada siapa yang boleh nafikan. Allah dah bagi petunjuk. Cuma akal kita, nafsu kita tak boleh nak menerima petunjuk Allah. Itu yang musibah. Ya, Tuan-tuan dan perempuan. Ayat ini mengisyaratkan bagaimana Allah menjadikan kita ya, dalam keadaan yang baik, sempurna dan dibagikan petunjuk. Dia tidak jadikan seperti haiwan yang tidak ada petunjuk. Tetapi dijadikan manusia ada petunjuk. Ya subhanallah. Qala fa ma balul qurunil ula. Berkata Firaun bagaimana? Keadaan umat-umat yang dahulu. Bismillahirrahmanirrahim Dan perkataan ini juga dikatakan oleh orang-orang kepada ahli sunnah ya habis tok-tok nenek kita yang buat tu tak betul lah dia akan keluar kalimah lah macam mana dengan orang-orang yang tersilap pada orang-orang yang lepas bagaimana kedudukan orang yang tersilap pada mereka yang telah mati Oh, tok, tok, nenek kita ni tak betul lah. Tok nenek kita. Ah, kan? Orang-orang yang memperbahaskan dalam bab ini. Lalu Nabi Musa menjawab. Qala ilmuha inda rabbi fi kitab. La yadillu rabbi wa la yansa. Subhanallah ya. Kuluh. Ya, cantik sekali Nabi Musa menjawab. Kalimah Rab tu saya nampak cukup dahsyat. Na Nabi Musa menceritakan dalam bentuk Tuhan yang bersifat rububiah kepada Fir'aun. Supaya Fir'aun kenal bahawa kamu bukan Tuhan yang Tuhan inilah dia. Tuan-tuan dan perempuan, fahami konsep makna kalimah rububiah ini. Kalimah Rab ini. Tuan-tuan akan merasakan cukup ya. Tuan-tuan akan merasakan kemanisan beriman ataupun kesukaan seronok kita beriman Allah itu sebagai Tuhan. Bila kenal konsep rububiyah dengan cara yang betul. Ya kita rasa kagum, kita berbangga Allah itu sebagai Tuhan. Kita akan berbangga. Sebagaimana seorang tu berbangga, oh aku ni anak raja ke, anak menteri ke, dia berbangga kan. Begitu juga kita akan berbangga bila Tuhan itu ialah Allah sebagai Tuhan kita. Kita tak rasa malu, tak rasa segan. Kita bangga bila kita kenal kalimah Rab itu dengan baik. Okey, lihat. Musa menjawab pengetahuan tentang itu ada di sisi Tuhan. Ya, Rabbi. Ya. Yang mana Tuhan kami tidak akan salah dan tidak pula lupa. Ini sifat rububiah. Allah tak akan salah dan Allah tidak akan lupa. Kalimah ini amat penting. Tuan-tuan dan perempuan, apabila Nabi Musa mengatakan Tuhan kami tidak lupa, Tuhan kami tidak akan salah. Risalah yang diutuskan kepada Muhammad itu telah muktamad. Telah putus. Al-yawma akmal tulakum. Dinakum. Sesungguhnya aku telah sempurnakan agamaku in, kamu ini. Ya, Berarti muktamad telah putus. Kalimah itu adalah kalimah betul. Ya, apa yang diberikan kepada Rasulullah adalah muktamad, telah tetap bersih, tidak ada pilihan untuk kita menokok dan menambahnya, mengurangkannya, tak ada pilihan. Subhanallah. Kenapa Allah tak lupa? Allah tak tak apa lagi dikatakan Allah itu tidak salah dan tidak akan lupa. Bila kita tambah kalimah ataupun perbuatan yang bercanggah dengan apa yang Allah turun, itu seolah-olah kita mengatakan Allah tersilap. Allah tak sampaikan kepada Rasul. Itu pasal bila seorang itu yang dikaitkan bermimpi kononnya telah diberikan zikir-zikir tertentu yang tidak ada di dalam hadis-hadis yang sahih. Seolah-olah Nabi Muhammad tidak menyampaikan risalah. Berarti Allah telah menyebabkan Rasulullah tak menyampaikan risalah disebabkan ke kesilapan Allah terlupa ke Allah tersilap ke. Itu dia. Ya, bila kita tambah dalam siri amalan-amalan Islam yang telah sempurna ini ia akan menghinakan Allah secara tak langsung. Tuan-tuan dan perempuan, bukan menghinakan Rasulullah semata-mata. Menghina Allah. Bila kita membuat perkara yang tidak pernah diajarkan oleh Allah. Seolah-olah Allah terlupa. Seolah-olah Allah tersilap. Ataupun Rasulullah terlupa, Rasulullah tersilap. Nauzubillah. Nampak macam tak ada apa-apa. Tetapi ianya merupakan pengkhianatan kepada para Nabi. Pada risalah yang Allah turunkan. Merbahaya sedangkan Allah mengatakan dia tidak lupa ya dia tidak akan salah dan tidak akan lupa Masulul A'la yang dimiliki oleh Allah Contoh yang terbaik yang dimiliki oleh Allah Allah tak akan lupa Tuan-tuan dan perempuan Kalaulah kesilapan ini yang berlaku pada masyarakat kita Itu menunjukkan kita tidak beriman kepada Allah dengan sebenar-benarnya Kita merasakan risalah Allah ni ada kekurangan Risalah Rasulullah ada kekurangan Kita tambah dengan risalah kita Siapa kita untuk menambahkan oleh kerana itu bila kita tambah dengan apa yang datang daripada diri kita ataupun dari tok guru kita bererti kita telah mengeluarkan satu syariat baru syariat baru syariat ini hanya dimiliki oleh Allah ya hanya dimiliki oleh Allah tak dimiliki oleh para rasul ini kan pula para manusia syariat hanya dimiliki oleh Allah Allah yang keluarkan macam mana perundangan yang dimiliki oleh apa dia parlimen bila mereka berkumpul dan keluarkan undang-undang rang undang-undang baru yang dikeluarkan oleh parlimen tiba-tiba datang Pak Mat tepi jalan keluarkan undang-undang baru sama ke tak sama ya Undang-undang dia tidak diiktirafkan. Begitulah syariat-syariat yang diadakan. Apa dia syariat-syariat diadakan? Ia ini apabila risalah agama ini telah sempurna, dia datanglah dengan selawat dia yang baru, zikir dia yang baru, solat dia yang baru. Itu semua syariat-syariat baru. Yang seharusnya syariat hanya milik Allah. Dan bila dia buat perkara yang baru, dia mengambil satu sifat rububiah. Itu yang berbahaya. Dia ambil sifat rububiah, sifat ketuhanan yang menyebabkan dia na'uzubillah syirik dalam bentuk rububiah. Na'uzubillah. Tuan-tuan dan perempuan, Allahu Akbar. Kalimah ini agak amat penting untuk kita fahami. Ya, bagaimana Nabi Musa menyampaikan risalah ini kepada Firaun, Allah tidak akan silap dan Allah tidak akan lupa ya apabila Firaun bertanya siapa tuhan kamu kan tuhan kamu ya tuhan yang berkuasa itu lalu disebutkan Nabi Musa kalimah-kalimah itu pada ayat ini Allah dia tidak lupa dan dia tidak akan tersilap ingat tu Allah tidak akan lupa dan Allah tidak akan tersilap wa ma rabbuka nasiya adalah ayat lain Tuhan kamu tidak akan lupa ya. Risalah telah sempurna Jangan kata Allah terlupa. Kita buat selawat baru kita. Selawat apa dia tafriji, selawat apa lagi? Ha. Ha apa pula? Terlupa, kan? Berbagai selawat kita tambah pula zikir-zikir kita hasbi rabbi jalallah dengan mengatakan mempunyai fadilat dan kelebihan. Berhati-hati. Jangan jadikan diri kamu sebagai Tuhan yang mengeluarkan syariat ya orang-orang yang mengeluarkan zikir-zikir tersendiri ini di kalangan kalangan oleh orang-orang sufi ya terutamanya orang-orang yang telah menganggap dirinya tok guru ya maka dia mengeluarkan zikir-zikir merbahaya ya zikir-zikir sendiri itu adalah zikir-zikir yang penuh dengan kesilapan dan kerosakan yang boleh menyebabkan kita meletakkan zikir yang Allah hantarkan tidak ada nilai bagi mereka itu yang kita lihat ya bila selawat itu ditambah di ditambah sesuka hati apa berlaku selawat yang original yang Rasulullah hantar tu dah tak ada nilai yang Rasulullah buat tu dah tak ada nilai lebih baik selawat yang lain habis ditambah sana tambah sini tambah lagi sana tambah lagi sini ittaqillah ya ini syariat ini agama dari Tuhan kita ya wa ma kana rabbuka nasiya dan Tuhan tidak akan lupa dan dalam ayat ini la yadhillu la yadhillu rabbi wa la dan Allah itu Tuhanku tidak akan lupa dan tidak akan sesat. Baik. Kemudian Allah mengatakan lagi, Nabi Musa ni dia terangkan sifat Allah ni pada Firaun jelas. Apa dia katakan? Allazi ja'ala lakumul ardh mahdan wa salaka lakum fiha subula. Wa alzal min al-sama'imam, faa'hrajin nabih, faa'hrajin nabih azwajam min nabatin yang telah menjadikan bagimu bumi sebagai hamparan dan yang telah menjadikan bagimu di bumi jalan-jalan dan menurunkan dari langit air hujan maka kami tumbuhkan dengan air hujan itu berjenis-jenis dari tumbuh-tumbuhan yang bermacam-macam. Jadi Nabi Musa menerangkan tentang sifat rububiyah. Ini semua bab rububiyah ketuhanan. Yang mana Allah yang telah menjadikan bumi sebagai hamparan. Ya? Hamparan jadi kita melihat dalam bab ini saintis membicarakan tentang bumi yang mana kalau tidak dijadikan satu konsep yang dikaitkan dengan graviti, kita tidak akan bertapak di muka bumi. Ya, satu bab dan diletakkan bumi ini mendata dan berbagai-bagai bentuk ada hikmah yang terkandung tetapi dia menjadikan hamparan yang boleh kita baring kita duduk beristirahat. Kemudian Allah mengatakan lagi dalam bab ini dan dijadikan jalan-jalan ya dijadikan jalan-jalan dan penunjuk jalan bukan sekadar jalan-jalan bahkan penunjuk jalan Tuan-tuan dan perempuan, ini satu benda yang agak sukar bagi kita nak fahami. Kerana kita hidup di zaman moden, Semua dah sedia. Jalan-jalan dah ada tanda apa semua. Sampai bulan bintang pun kita tak tahu. Bahkan dengan teknologi moden, ya, Waze. Oh, itu iman yang terbaru yang kita nampak. Waze apa ke nama. Ya, Google Map tu. Menarik bagi kita. Memang bagus. Memang menarik. Alangkah indahnya. Ya. Waktu kita nak keluar apa kita kata? Tengok Google Map. Berapa jauh apa semua kan? Tengok jalan. Kita boleh beriman dengan Google Map. Begitu dahsyat. Kenapa kita tidak boleh beriman dengan petunjuk ini. Al-Quran dan As-Sunnah. Seperti mana beriman dengan Google Map. Ya, cantik. Menunjukkan kita. Kita ni bila ikut tu. Cuba lawan. Lawan harus. Maksud tak nak ikut. Cuba tengok. Mesti stuck punya kan Atau terlambat punya Mesti berlaku Kecuali kalau jalan-jalan kampung tu Dia tak boleh nak masuk ha, ah, Itu kita menang lah ya, Tapi kalau bukan jalan kampung ya Biasanya kita kalah okay. Tapi nak menceritakan dalam bab ini Allah perincikan ya, Dengan jalan-jalan Saya tertarik ya Bukan kita je memiliki jalan-jalan yang diberikan petunjuk Bahkan haiwan-haiwan Binatang-binatang pun ada petunjuk mereka pada jalan-jalan ni Ya, boleh tengok rencana-rencana Allah bagikan kita ya. Astro eh, apa semua tengok ya dalam ni kita boleh tengok rencana berkaitan ya bagaimana semut mencari jalan. Saya tertarik sungguh ya dia melihat bahagian yang mana kita tak dapat mampu untuk melihat. Bagaimana dia dah jalan tu dia boleh balik? Bagaimana binatang-binatang setengah binatang tu kalau tengok kan memang payah nak balik tapi dia boleh balik kerana ada petunjuk-petunjuk. Kerana Allah dah jadikan bagi mereka jalan dan petunjuk. Kita pula jalan kita, berbagai-bagai petunjuk kita nun. Pada orang zaman dahulu bintang di langit, matahari, bulan semua ada petanda. Ya, cuma kita je tak mahir. Bila mahir bila kita masuk program masuk hutan, di situ kita ada kemahiran. Ya, mana bintang sentiasa duduk di arah utara, mana bintang yang dia ada bintang-bintang dia. Ya, waktu tu saya belajarlah sikit ya mana bintang-bintang yang duduk di bahagian utara kita akan tengok dia tak akan berlari melainkan duduk di situ aja. Itu subhanallah kehebatan yang Allah jadikan di malam hari. Okey. Jadi kemudian Allah katakan lagi dan menurunkan dari langit air hujan, maka kami tumbuhkan dengan air hujan itu berjenis-jenis dari tumbuhan yang bermacam-macam. Okey. Bila kita menyaksikan apa yang ada pada tumbuhan-tumbuhan ini pun mengisyaratkan itulah sifat rububiyah ketuhanan. Tanamlah apa pada satu tanah, kita letak satu tanah, tanam cili, tanam apa nama? Apa lagi bendi tanam ni, kita menyaksikan yang keluar dari tanah itu semuanya sama tetapi rasanya dah berbeza. Tanah yang sama rasanya berbeza. Menunjukkan kehebatan Allah bagaimana penapisan itu dijadikan atau pertukaran semua benda-benda yang dilakukannya. Itulah rubu rububiyah ketuhanan. Qulu war'au an'amakum inna fi dhalika la ayatin makan dan gembalakanlah binatang-binatangmu sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang yang berakal jadi tuan-tuan dan perempuan, kalau kita ada akal kita akan nilaikan semua ini kita menyaksikan kehebatan dan kebesaran Allah oleh kerana itu apabila ayat yang diarahkan kita baca bila bangun pagi-pagi itu apa dia 10 ayat yang terakhir dari surah Ali Imran adalah sunnah yang mana Rasulullah bangun tu terus ya dia, dia waktu tu menjadi gabra kerana apa dia kata Allah telah menurunkan ayat yang begitu dahsyat apa inna fi inna fi eh, macam mana ayat dia inna fi khalqis samawati wal ardi fi layli wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab tu dia kalimah itu rupanya menggegarkan jiwa Rasulullah tetapi kenapa kita tidak menggegarkan jiwa kita? Tuan-tuan dan puan Jom kita kembali kepada Allah. Ya, jom kita kenal Allah dengan sebenar-benarnya. Kita kenal sifat rububiah Allah dengan sebenar-benarnya. Kita kenal Allah, kita kenal kalimah Rab. Di situ kita akan merasakan kemanisan beriman kepada Allah. Ambil daripada ayat surah Al-Anfal ayat kedua, praktikalkan bila disebutkan nama Allah ada gemetar, maka kita akan merasakan kemanisan beriman dengan Tuhan kita yakni Allahu Akbar. Cukup sampai di sini yang baik itu datang daripada Allah. Salah silap daripada saya sendiri Aku qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa